morning guys. It's 6:30 kot sekarang, tak tahu lah. Kita tengah masak dengan Shu. Hello. Okay, hari ini tak bangun lagi. Ramai tengah buat. Nasi tengah goreng. Spaghetti dah masak. Yes. Tengah buat powder. Yes. Okay. Morning everyone. So sekarang pukul 9. Kita baru dapat breakfast and lagi pantai. Supposedly pukul 9 naik Banana Boat. Tapi sekarang pukul 9 masih di rumah. Mana semua orang, Shu? Semua orang tengah berak, semua orang tengah baju, semua orang tengah bersiap. So lambat. Orang tu dah WhatsApp ferry ya, by the way. Orang tu dah tanya, mana korang naik Banana Boat ke tak? Tak tahu, tiba-tiba tak jadi ke? Actually cuaca hari ni macam taklah panas sangat. Ya kan? Dia macam mendung tapi tak hujan. Dia macam redup je. So harap tak panas sangat lah. Tapi dah pakai sunscreen. Ooh, ada bucket hat. Okay, jumpa kat pantai. Jumpa. Kita dah sampai. We're going banana to the beach. Banana. Tak ada orang. Alhamdulillah. Hi. Oh tu dah start. Tu. Oh tu kan. Bukan. Dia buat kat bu. Excited. Sabar. Okay. Lagi. Hari ni kita nak main. So this is our second day of park distance trip. Yes. So we are going to play Banana Boat. Pray for us. Come. Orang dah naik daripada laut. Korang high sikit. High sikit lah. Tadi dah terbalik dah. Kongsikan perasaan anda. Masih. Ni setelah setengah jam ni nak naik. Apa anda rasa? Okay, perasaan ya. Nuris. Elok sikit Nuris. Video. Kita bersabar. Interview. Perasaan anda pedih. Yang atas bot ni Sena Lenang ya. Ya kan di bawah tu. Menikmati ya. Nak. Eh atas bot hai lah sikit korang. Okay bye, nak start dah. Bye, good luck, good luck. Bye. Eh, diorang dah tak ni. Bye. Dua orang tu tertinggal. Ada dugong. Aduh, dua orang ni. Dah baik. Boleh. Apa yang penting? Kerja sama. Go Inasa kan tu? Go Inasa. Go Inasa. Terbaik dah mula. Go Inasa. Akhirnya dia naik. Nak jatuh lagi berapa kali? Sekali, dua kali. Dua kali. Lagi dua kali. Okey ke dua kali? Okey. Terbaik. Ready guys. Thank you.
Okay, so kita dalam misi penyelamat ya. Beberapa 8 orang masih di situ. Kita hantar bantuan naik banana boat. Cantik kan? Satu, so kita nak balik. Kita nak check out and then nak pergi lunch. Jom. Lanchong? Nampak aku bawa apa? Inovasi terkini. Inovasi terpaling inovasi. Bye house. So sekarang kita dekat warung salai. Tengok, kita Daging salai, ikan pari asam pedas, and daging salai itik salai. Satu pek je lah eh. Sudah habis makan? Dah. Sekarang? Kita orang lepas beli carrier ball. Carrier marker ball. Mana-mana tunjuk. So dah nak balik dah. Bye. Bye. Tu. Terima kasih bang. Bye. Assalamualaikum.
Dah nak makan, dah beli kerja, and it's time to go home. Sekarang pukul berapa? Sekarang pukul 2:24. So, dah pukul 3:30 sampai lah. Okay. Basically, tak sampai 24 jam pun. Sebab semalam kita pergi pukul 3. Betul? Ya, tapi lebih kurang lah. Hai korang! Hai! Mari korang jumpa lagi! Jumpa lagi, weh! Hati-hati! Jangan cakap. Kita sampai. Dah sampai Hamid. Our next trip. Alhamdulillah. Shower fikir. Dah sampai selepas 1 jam. Our trip is a success. Sunway. Next. Sunway. Mine. It's mine. It's mine. Lagi. Yeah.